saya nak beritahu, salah satu workshop yang pihak MPWS anjurkan adalah Hai, saya Umi daripada tim MPWS. MPWS ini adalah salah satu syarikat yang menganjurkan workshop-workshop postgraduate, iaitu master ataupun PhD lah. Okey, saya nak beritahu salah satu workshop yang pihak MPWS anjurkan adalah workshop Atlas TI yang dikendalikan oleh Dr. Aini Munirah Muhammad. Dalam Atlas TI ini, pihak kami anjurkan dua, iaitu satu, kita fokus untuk literature review Atlas TI. Yang kedua, kita fokus untuk yang qualitative data analysis, iaitu yang dah ada data lah. Okey, untuk yang literature review ni biasanya speaker akan bagi tahu apa itu Atlas TI dan apa itu literature review lah. Okey, lepas tu speaker akan ajar macam mana nak baca kita punya literature review. Lepas tu macam mana nak dapatkan lah kita punya literature review. Lepas tu seterusnya kita akan buat report dalam Atlas TI dan akhir sekali kita akan buat backup Atlas TI lah. Itu untuk yang literature review. Kalau untuk yang kualitatif pula, ini bagi siapa yang dah ada data untuk fokus untuk kualitatif punya student. Okey, macam mana nak grow data tu sebelum kita masuk ke dalam Atlas TI, lepas tu nak report finding tu. Itu penting juga tu untuk kita dapatkan data yang kita nak lah. Lepas tu yang akhir sekali kita akan create backup. Itu kalau kita tak buat tu, itu masalah. Kalau data kita dah hilang, habislah. Lepas tu, okay, itu sedikit perkongsian lah apa yang dia, apa yang penceramah tu akan ajar, iaitu Dr. Aini Munirah, certified Atlas TI. Okay, untuk dua workshop ni, kita terbahagi kepada dua. Satu hari untuk Atlas TI kualitatif, satu hari untuk literature review Atlas TI. Okey. Kepada yang berminat untuk hadir workshop ni, boleh layari kita punya website www.postgraduateworkshop.com. Kat situ ada list workshop-workshop yang lain lah selain Atlas TI ni. Okay, untuk kalau ada sebarang pertanyaan ataupun kalau nak call, boleh. Boleh contact di nombor 012-727-3420. Okay, setakat itu sahajalah untuk hari ini. Okay, harap kita dapat bertemu lagi di masa akan datang. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.